kita satu dua. Ai pernah dikit kayu-kayu ke enam orang. Ah, enam orang ya. Pernah dapat. Yo, tujuh orang tak lepas dari sini. Kau dah agak ai ni weather boost. Weather boost lagi lagi ya. Tak tak sempat charge saya mati. Kena putih. Tak boleh enam orang. Kecik. Kenapa hitam sangat? Kenapa dia orang India? I'm a nigga. Dia tak tahu. What the hell? Okay. Dia pakai lagu dalam ni. Dekat kalau kau kat cash kayu ke? Dia. Macam masuk. Ai dah masuk. 8, 9. 8. Siapa yang missing? Dah 8. Dah 8, dah 8. Itu apa? CCK? Cia. Semua sekarang. Ah, Cia. Dekat semua orang. 1, 2, 3. 8, 8. Aku rasa ni tanda. Okay, ngam, 10. Semua lightning aku dia default kan. Oh, hydro pump. No, visit. Kalau hydro pump memang visit. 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 Pada try, visit. Pernah lah dapat tanda. Kyogre pakai tanda. Hey, aku tu hari try ni. Kalau sama segala. Kenapa dia kalah? Aku tanya. Kenapa punya charge move apa? Pukul 11. Minta. 12 pun lah. Ha? Okay, 12. Lah. Lagi ramai lagi bagus. Oh, don't worry. Adalah ni. Adalah siapa lagi? My Valkyrie has come. Aku pun nak tunggu. Aku nak masuk dulu mati. Apa? Aku nak sini lah. Aku takut hilang jauh sangat ni. Aku agak dengar tengok. Tak ada ajar mana wala. Oh, nak ke bowling apa ya? Kata bowling sana harus sebijik lagi. Tengok. Ah, ya, kena balik. Ke dekat gazebo. 12 orang lah. Bowling ah. Bowling. Ada ya? Ha. Alright. Eh, putih dia. Kejimpo. Ha, tahu. Ah, Vin 也是要回电了, 是啊,打完。 Cepat, rejoin.
Berapa CP? 2873. Golden 7 charge. Thank you.
My god. Hold on. Wonder HP attack defense. 15 out of 15. 106.